hari ini gerakan pemuda UMNO wilayah membuat laporan polis terhadap Senator Menteri Perpaduan iaitu Senator P. Waytha Moorthy yang telah mengeluarkan kenyataan yang berbaur perkauman. Sekarang ni apa yang kita buat dan lakukan ialah bukan kerana isu kita nak dapat political revenue ataupun keuntungan politik UMNO dan PAS dan sebagainya. Ini bukan isu Zahid, ini bukan isu Hari Awang. Tetapi ini merupakan satu perkara yang kami pergerakan pemuda UMNO wilayah nampak dia akan menggugat keharmonian dan kestabilan rakyat Malaysia keseluruhannya. Saya nak bagi tahu kepada kawan-kawan kita di luar sana, we are not against the Indians, we are not against the Chinese, and kita tak against mana-mana bangsa. Tetapi kita menjunjung perlembagaan yang telah dipersetujui sekian lama oleh kerajaan kita yang lepas. Pihak kerajaan mesti serius mengambil isu ini dan seterusnya mengambil tindakan terhadap P. Waytha Moorthy, senator yang juga merupakan Presiden Hinraf, yang telah mengeluarkan kata-kata yang berbaur perkauman yang sangat-sangat menjelikkan pada kita, pergerakan pemuda UMNO wilayah. Okay.